Pak Kari? Oi, oi. Dan Syek, eh? Ya, dan Syek, ya. Oh, tolong ya, likanya buat ngam tas ni. Ha? Syek, oi. Kan Syek bayar lama pi ke biang, bet? Okey tak? Tak okey, sawan hani hajan yang jengi mah? Okey, oi. Dah kelapa yang dia sehat-hat, sakwal yang apa? Tak kelapa yang tu, sakwal yang pi. Ha, tak, tak. Selampalat tu pakai di banuan. Dia ni ada pikirat itu. Pikirat? Oi, Bet. Ada wan sini ni. Wan. Bet, mudah lagi. Nah, wan nanti ngah biar pakai di tambah ni selampalat sih. Empat wan lah. Iya kan? Tapi pat ke Malaysia eh? Nah, susah kai yang ni, susah pengat. Tapi jang yang dalam kai dah yang aku tak sigi. Tak ada yang ini lagi kai. Kat cabar pi alam piruk kan? Kat kini gilum berpengat teh. Susah kai sedih serum ya? Cak, kau biar ya. Di tenat kini gilum mah. Hot kan? Ini lagi susah kai yang teh rum lah. Bet, oi. Ayo tu. Wan se. Dah. Ya mat ini tu. Okey. Ini sama pai pek kapur mata. Sama telat. Api pasal. Hari. Lem mata. Dei mapi dah. Di mana? Dan dei napi ngam. Lapoi duk mana tengah? Ya, bu ya. Bu nadian. Ya. Ya, jadi ya. Ya, orang maju. Maju misu atau ping? Meladon berbem tam, update kam, update jam. Smart. Smart, eh? Dan kan kencu pun keran dah. Kan kan kumdo kumdo ro. Bisa buat ikai dah. Tengah leh lam yang kita petak ini kita kumdo lam punah. Dah tak ada dah bisu sengap. Kena. Ayah, ayah tidak sah sama. Okay. Em pergi mah, saya kena. Berkerak, boleh kita tak? Kalau boleh dah berkerak. Berkerak, apa ya? Berkerak. Apa kali? Apa kali? Mana? No, you. Dek, lah, dek. Lah, dek. Ya, ya. Ngah jom ni, om. Jom tu. Cucu. Wan, jom re, jom re. Mana, wan? Jom re. Oh. Di. Ish, pangga. Ih. Lai. Ish. Pakari, wan ya rap. Ih, pakari. Pakari, wan ya rap. Ih, pakari. Wan ya rap. Nanti apa itu, ngah alai. Ih. Pakari. Wan ya rap. Ur. Ha, macam start lah, jom. Tak dap kan? Utfa. Tiang tu dengan sawan dengan Jepang tak dapkan tu. Ben? Oi, Pak Harif, kau mau pergi pasien ni? Nah, ini mana pihak buat uang senerang. Oh, itu ide parlok. Tak ada apa yang ingat. Islam tu, selat tu lah tiang tu, jom start nanti. Ngaruh lah apa yang pihak di Islam palat. Dia asyuh pasien syakai nak sini. Tak, lele lah, kandung pada minta. Haat wah. Syam saya. Syang piru syang. Syang kain ngaru. Kalau ap ya pina duk melihat tang bayu, pislam palat dah pun ruk switch off. Dia kedua itu pun kerek. Ngawan liat kain abad ikan. Utri ti u, uyu tay, sulaj. Oh. Urak aku pun ngasih toilet. Si, kembali sedang kentai, si kentai ay don ikan. Ulek kamu tu switch off. Kadang kan jalan pun ya piru, syu switch off bed. Kalau tak ap. Tak ada sepi sawan abad tu i, pun kerek. Kedua i, tengah wan abad ikan. Pia itu bahagian pengkrek. Si itu aku tu, biasa marjan. Tapi lah apa Islam ni, boleh pada pisang ni marwai si pengkrek. Ila alat kan, isu pet bet. Oh ni, tak ada kensan-kensan, tak ada atur kaya-kaya sendat mah. Tak kan, dia yang syusyong kai kan yang ni marwai. Tak ada bakal pun tak apa yang sama. Kan. Dia bumpul lagi sangat.
sebab Islam. Ada Islam rung lapoi pada em. Tak ya, kedet piwan mentan. Lihat kedet sudah poinya. Dia pisau kot kop tu, masih ni marui marui. Piru pisau marui at least jeng siap lah di ban. Ayu em lagi nak bapak lah dan marui. So ked, so tak deh, so kuat syokai. Kita sempat em sampai. Okay, pengat hasil. Istimewa belum jiwa. Okay, sekurangnya deh. Pengat. Tay di tawar pipi. Tay ruwen stay. La bet kyo stay. Ban pha kyo tam la ra ban shiya te la. Pi di tang apru pe ta tu. Ke ban yat bet kyo kawan ha chuh hi em. Ban yat bet kyo kawan ha chuh sulang akran teman pinsa merki india ta. Nama ra kwa pin merki yang ne. Ban tap permission. Rumun no pi ken sa na. Kam das isu ta. Tay. Tay si si sam la bet ki her arnu stay. Stay stay al. Dang ha ki te. Kum tay ken hab. Hal dan kam em kum tay. Ar ar ngut beli beli bayang bayang. Palat. Bas dari Arab kum tay mah. Okay. Yo tung sing. Kita dah siap. Saya Arab hi, saya senang macam orang Arab aja dah. Terai tay. Tapi. Tapi si senang betul ni. Kau apa? Eh, pakai eh eh. Kau. Ha. Bakla bakla. Bakla apa? Mak mak bakla. Ha. Mak. Kau. Tahu tu kan? Apa tu? Alif. Pak Kari, Alif apa pi? Melilai dah. Dah pai, wang tu dah. Tu Alif nak, Alif nak ni. Alif nak, siang nak. Siang re, ya Alif nak senangnya. Oh, ngaru emang. Bila awan mama ini, oh. Tak mai tak dah siang pelat tu. Kedur teh, dari ban jupan barfun semalam jupan teh. Abahun, Islam. Ni Islam Rafi. Pi ai kat kat nanti lagi nombor. Atung wei. Ya. Kebelah sebut mah. Oh ni leh.